Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kepada teman-teman yang menonton video ini. Tajuk video pada hari ini adalah Kota Badan Ilmu Pasak Besi. Apakah sebenarnya amalan ini dan bagaimanakah ia dilakukan? Sila lihat video ini selanjutnya. Sebelum melanjutkan bicara, perlu saya katakan bahawa video ini cumalah sebagai pokongsian ya teman-teman, bukan untuk diamalkan secara seorang diri harus mencari guru yang berpengalaman jika ingin melakukannya. Si guru yang berpengalaman tentu boleh mendidik secara bertalaki, yakni bersemuka. Menegur apabila tersilap, membetulkan segala kekurangan dan seumpamanya. Itulah peranan mereka terhadap pengamal yang baru, yakni anak murid tadi. Jika di Sarawak agak mudah untuk melakukannya, yakni mencari guru ya teman-teman kerana di sini terdapatnya rumpun silat Sarawak yakni RSS yang menggabungkan keseluruhan perguruan-perguruan silat dari semua 12 wilayah yang ada yakni dari Kuching sehinggalah Kelawas di dalamnya terdapat kira-kira 300 perguruan silat yang telah berdaftar mereka di RSS begitu aktif menganjurkan berbagai program seperti konvensyen seminar pertandingan-pertandingan Aktiviti kebajikan, kurikulum sekolah, pencarian atlet baru, malam pendekar dan lain-lain. Sokongan padu juga telah diberikan oleh ketua-ketua Menteri Sarawak sejak dahulu lagi. Ia dari tahun 1980-an hingga 2020. Tentu ia merupakan satu kelebihan bagi memastikan warisan silat tetap terpelihara dan tidak akan hilang di telah zaman. Alhamdulillah. Ilmu pasak besi adalah satu contoh amalan jabat diri, doa perisai, pagar diri atau kota badannya teman-teman. Bacaan amalan ini berbunyi begini. Bismillahirrahmanirrahim. Mandi sum mandi Allah, mandi aku izin Allah. Sapatah dua uratku bertampun, dua patah uratku tiga bertampun. Tiga patah uratku empat bertampun, empat patah uratku lima bertampun lima patah uratku enam bertampun enam patah uratku tujuh bertampun akulah izin ali kudrat aku kudrat ali utar-utar namanya jakatku dagingku tembaga tulangku besi pasak besi pemasak besi besi di luar besi di dalam kubur aku memakai putaran ali kabul allah kabul muhammad kabul berkat berkatlah illahi allah Berkatlah ilaha illallah, berkatlah ilaha illallah Begitulah bunyi bacaannya tadi ya teman-teman Jika kita lihat pada bacaan amalat ini, nampaknya ia merupakan doa berkias bahasa Melayu lama, yang ini juga dipanggil jampi Dimulai dengan bismillah, diakhiri dengan keberkatan kalimah tawhid, yang ini syahadah ilayah Sementara ucapan doanya disampaikan dengan cara berkias punya maksud tersirat di balik kata-kata yang tersurat. Begitulah cara orang-orang tua kita dahulu kala menyampaikan hajat di hati mereka, sangat bersantun tutur katanya amat beradab. Persediaan diri sebelum pengisian Jabat diri atau kota badan merupakan jenis amalan yang sukar dikuasai jadi itu sebelum melakukan pengisian terhadap keilmuan seperti itu haruslah dimulai dengan persediaan awal pada diri sendiri. Ini tidak lain adalah untuk melengkapkan diri sendiri agar apa juga amalan yang sukar mudah menjadi. Dengan melengkapkan diri sebegitu, kualiti seseorang pengamal akan meningkat secara umumnya. Ia penting kerana kualiti pengamal itu tadilah penentu keberhasilannya seterusnya. Baik apa juga amalannya di kemudian hari. Berikut saya senaraikan keperluan-keperluan yang harus ada pada seseorang pengamal sebelum penerimaan yakni pengijazahan. Sesuatu amalan yang sukar seterusnya proses pengisian dilakukan. Itulah yang saya maksudkan dengan persediaan pada diri sendiri atau melengkapkan diri tadi ya teman-teman. Pertama mendalami ilmu tauhid atau usul atau Islam, iman dan ihsan agar terhindar dari kesyirikan dan tetap di jalan yang lurus. Kedua, memulakan setiap sesuatu dengan bismillah agar setiap amalan itu adalah lillahi taala. Ketiga, menjauhi keluh kesah yang mengeluh agar menjadi seorang yang redha pada ketentuannya. Keempat, menjauhi amarah kerana amarah adalah tingkat terendah pada roh manusia yakni roh amarah. Sedangkan seseorang pengamal harus mengsasarkan berada pada tingkat empat, yakni roh tenang atau lima, yakni roh reda. Kelima, melakukan suruhan wajib meninggalkan larangan haram dan merutinkan amal ibadah sunat. Kerana ia merupakan jalan ke arah mendekatkan diri kepadanya. Dialah penentu terijabahnya doa atau amalan kita nantinya. Tiada yang lain selain dia. Keenam, zikir tetap di hati atau di lidah pada apa jua situasi kita. Dengan itu kita menjadi tenang, mudah menilai dan dapat berfikir dengan baik. Malah seribu satu faedah dengan berzikir ya teman-teman. Contoh-contoh zikir yang baik adalah seperti kalimah tauhid yakni la ilaha illallah. Salawat Jibril yakni sallallahu alaihi Muhammad surah al-ikhlas ayat 4 atau lain-lain. Tujuh, penyucian hati pada pengamal akan terjadi kerana istiqamah zikir dan kebiasaan yang dilakukan melalui cara-cara di atas tadi. Ia yakni hati adalah panca indera yang keenam. Lapan, penyucian hati yang berlanjutan akan memungkinkan terjadinya mukasyafah yakni halangan tersingkat. Seterusnya terjadi musyahadah yakni penyaksian tentang rasa-rasa alam. Ini terjadi susulan pengamal telah menjadi peka, yakni muhadarah. Kerana mata hati telah terbuka, ia juga dipanggil mata batin. Sembilan, pengamal yang menjadi peka tadi akan dapat merasakan kehadiran tenaga roh pada dirinya. Ia adalah tenaga ketiga dalam mandiri pengamal sendiri menyusul zahir dan nafas. Dari itu dapat dimajukan, yakni tenaga roh tadi. Sepuluh kepekaan pada pengamal tadi menjadikannya mengetahui setakat mana tingkat ruh pada dirinya. Jadi itu dia sedar bahwa ia boleh ditingkatkan. Jalannya tidak lain adalah dengan mendekatkan diri kepada penciptanya, yakni Allah. Sebelas, dengan mengetahui setakat mana tingkat ruhnya itu, pengamal dapat membuat pilihan terletak di tangannya sendiri sama ada kekal begitu atau meningkatkannya. Jika jalan pilihan ada meningkatkannya, bermakna dia harus lebih lagi mendekatkan diri kepada penciptanya, yakni Allah. Arah tujuan adalah pada tingkat empat, yakni roh tenang sekurang-kurangnya, atau tingkat lima, yakni roh reda sebaik-baiknya, malah lebih baik lagi jika lebih daripada itu. 12. Ruh menjadi tujuh tingkat nafsu-nafsi apabila ditiupkan ke dalam jasad manusia. Tujuh tingkat nafsu-nafsi adalah seperti berikut pertama nafsu amarah yakni ruh amarah kedua nafsu lawamah yakni ruh sedar ketiga nafsu mulhamah yakni ruh lemah keempat nafsu mutmainah yakni ruh tenang kelima nafsu radiah yakni ruh menerima atau reda keenam nafsu mardiah yakni ruh diredai atau radiallah ketujuh nafsu kamilah yakni ruh sempurna Begitulah ringkasan tentang keperluan-keperluan yang harus dicapai oleh pengamal agama amalan atau ilmu ilmu yang sukar mudah menjadi. Itu jugalah yang saya maksudkan dengan persediaan pada diri sendiri atau melengkapkan diri itu tadi ya teman-teman. Yang harus ada pada seseorang pengamal sebelum penerimaan yakni pengijazahan sesuatu amalan yang sukar. Seterusnya proses pengisian dilakukan nanti. Walaupun begitu, pertolongan Allah yang ma'unah atau Nasrullah boleh datang dalam pelbagai keadaan pada bila-bila masa sahaja. Terpula Allah menentukan segala-galanya. Maknanya cuma Allah sebagai penentu doa atau permohonan seseorang hambanya. Bila dan di mana dia mengijabahkannya. Walaupun pengamal itu mungkin tidak mampu mencapai keperluan-keperluan tadi, ia boleh terjadi dengan izin Allah ya teman-teman. Apalagi jika pengamalnya seorang yang yakin sepenuh hati pada amalannya itu. Pokok pangkalnya adalah dengan izin Allah. Saya teruskan saja dengan cara pengisian amalan ini, yakni ilmu pasak besi. Pengisian amalan ilmu pasak besi. Sebelum menjelaskan lanjut, sila hafal dahulu bunyi bacaan ilmu pasak besi pada awal video tadi ya teman-teman menghafal maksudnya bertujuan agar apa yang dibacakan atau diucapkan di lidah itu dapat dirasakan di hati dan tergambarkan di fikiran. Dengan itu penghayatan boleh terjadi. Ia menjadikan sesebuah amalan lebih berkesan dan cepat menampakkan hasilnya. Pengisian amalan ini yakni ilmu pasak besi yang bertujuan sebagai jabat diri atau kota badan harus dilakukan selama 40 hari berturut-turut yakni pagi dan petang. Lakukanlah dengan tenang, yakin dan sabar. Sebelum memulakan amalan ini, hadiahkanlah terlebih dahulu surah Al-Fatihah, yakni satu-satu. Kepada nama-nama di bawah yang dilakukan pada permulaannya sahaja. Pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kedua Sayyidina Ali karamallahu wajhah, ketiga guru yang menjazahkan amalan ini kepada kita, keempat muslimin dan muslimat. Pengisian dilakukan semasa kita mandi dua kali sehari selama 40 hari berturut-turut, yakni mandi pagi dan petang. Sebelum mandi itu, dadahkan tangan seperti berdoa dan bacakan jampi itu sebanyak tiga kali. Kemudian usapkan ke muka seperti orang habis membaca doa. Dan disusuli dengan mengusap atau menyapu ke seluruh tubuh badan dari muka ke kepala ke tengkuk ke tangan yakni kiri dan kanan ke dada dan perut ke belakang badan yakni yang dapat dicapai ke pinggang ke punggung paha dan kaki ke bawah semuanya akan berakhir pada kedua-dua ibu jari kaki kita setelah itu barulah mula membasah tubuh badan untuk mandi ya teman-teman yakni seperti biasa Lakukanlah pengisian amalan ini selama 40 hari berturut-turut sebanyak 2 kali sehari, yakni mandi pagi dan petang. Setelah semuanya selesai, maka tamatlah tempoh pengisian amalan ini. Tahniah teman-teman telah pun khatam amalan ilmu pasak besi ini. Jadi bolehlah diamalkan pada bila-bila masa yang dirasakan sesuai. Setelah khatam pengisian ilmu pasak besi ini. Pada waktu dahulu, yakni sekitar tahun 90-an dan sebelumnya, selalunya si guru yang menjazahkan amalan ini akan menguji muridnya itu sekiranya diajarkan di gelanggang. Secara berdepan, yakni bertalaki, dia akan diuji dengan tetakan-tetakan senjata tajam ke tubuhnya. Nampaknya ia tidak lagi dilakukan dan kalau ada pun amatlah jarang. Setelah semuanya selesai, maka bolehlah ia diamalkan pada bila-bila masa yang dirasakan sesuai. Ia ni untuk penjagaan diri sendiri setiap hari, seperti semasa ingin keluar rumah, semasa turun bekerja, sebelum pergi berburu, sebelum bertemu dengan musuh, sebelum ke hutan atau ke laut, sebelum memadu kereta atau lain-lain. Ia juga boleh diamalkan pada masa-masa terdesak seperti semasa berasa cemas, semasa berhadapan dengan mara bahaya, semasa berhadapan dengan musuh bersenjata, semasa berada di tempat rusuhan atau lain-lain. Tujuannya adalah untuk penjagaan diri dan itulah fungsi kota badan atau jabat diri begini. Malah senjata musuh boleh menjadi tidak berfungsi dan tidak mencederakan dengan izin Allah bekat amalan tadi. Caranya adalah dengan meniatkan tujuan atau hajat kita mengamalkannya sambil mendadah tangan membacakan jampi tadi sebanyak satu kali. Setelah itu, usaplah muka kita dan sapukan tangan-tangan kita dan tubuh badan secara ringkas sahaja yang ini cukup sebagai syarat. InsyaAllah akan dijabahkan oleh Allah nantinya. Begitu sajalah perkongsian saya tentang sebuah amalan kota badan ilmu pasak besi itu tadi ya teman-teman. Jika suka dengan video ini sila subscribe, like dan komen ya. Semoga bermanfaat perkongsian ini untuk menambah ilmu pengetahuan kita. Sekian sajalah saya akhiri dengan Assalamualaikum.